Dah 4 awak dah, awak nak dah tambah. Awak serius lah. Cik awak, ni awak ambil ni. Lalu tu awak letih kan. Dah wayah tak betul, tapi dah wayah bang. Nak nak kanai ni, lalu awak lah. Kancangnya pajar tu melompik lah, bang. Empat bang ni. Melompik pajar tu, undih awak lah. Terus, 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 lurus. Terus. Lagi. Ha. Ha, bawa ke kanan-kanan. Ha, lurus, lurus, Rai. Wah, bus belakang, bang. Korban lah. Korban lah, lukuk ketik. Korban lah, korban lah juga. Tak, lagi ada orang yang diantik, sorry, bang, dekat-dekat. Ha, lurus. Lurus, lurus, lurus. Ah, kanan. Yo, nak orang letih pak autobus. Ini autobus dengan nama Beh. Wah, bus saya beli. Ah, bawa kanan, bawa kanan. Ah, lurus, lurus. Ah, maju. Woi, motor kanan, motor kanan. Kanan. Woi. Kanan. Tak tahu kanan. Ah, lurus, lurus. Oh. Lurus, lurus, lurus. Ah, trek. Kanan, kanan. Yo bukalah kacau terus, Dek. Lagi, lurus. Lurus. Ah. Terus, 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 terus. Terus. Kira kiri. Kira kiri lu. Ha lah kanan. Terus, terus, terus. Ah, lurus. Kanan, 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 kanan. Ah, lempar. Ah, lurus. Terus. Bos, betul bos tak ya? Lai.
Thank you.